Okay, so Assalamualaikum. Good evening everyone. Dengar tak suara saya? Korang dengar ni, cuba komen dengar tak? Kalau dengar saya nak teruskan. Tak apa ni YouTube, nanti you guys boleh tengok balik. Tak ada masalah. Jangan selambat pun tak ada masalah. Alia dengar suara saya tak? Okay, so kalau dengar, saya akan teruskanlah perbincangan ni. Okay, so apa sebab tak nak lama-lama, korang pun mesti nak fokus subjek lain dan ada banyak set lagi nak buat revision lagi. So saya teruskan je, nanti kalau perlu korang boleh tengok balik lah. Okay, so untuk section A suppose we have 10 questions tak? 10 soalan dan sepatutnya korang boleh jawab dalam masa 15 minit. Okay, ke semua 10 soalan ni. Okay, sepatutnya jangan buang masa sangat sebab ini memang level 1, level 2 je. C1, C2 sangat mudah. Cuma untuk soalan nombor 1 ni sebenarnya bagi saya dia taklah C1 sangat, C2 sangat. Sebab apa? Sebab dia ada unknown. So, patutnya untuk soalan nombor 1 ni dia kena direct lah soalan ni. Okay, so contohlah kan sebab A ni constant. Patutnya dia kena cakap lah A is a constant. Okay. So, A ni sebenarnya macam nombor 1, 2, 3, 4, 5 lah. Dia macam bentuk 1 tolak X per X tolak 1. So, you nampak kat sini bentuk dia kan? Okay. So, untuk limit kan, mula-mula apa yang korang kena buat? Biasanya kita buat apa? Kita terus masukkan nilai kan? Nilai kita kat sini X sama dengan A. So, gantikan X ni dengan A. So, you akan dapat A minus A over A minus A which is equal to 0 over 0. So, bila 0 over 0, apa yang you kena buat? You ada dua benda yang you kena buat. Sama ada, salah satulah kena ambil ni. So, bila jumpa je kosong per kosong, you kena buat sama ada factor ataupun conjugate. Semua lupa bahagian ni. Padahal ni paling basic. Memanglah kita substitute. Tapi bila kita jumpa je kosong per kosong, kita kena pilih salah satu ni. Tengok pada soalan. So, macam ni you kena factorize. So, kalau tak nampak sebenarnya, X minus A ni sebenarnya terbalikkan dengan A minus X. So, kita boleh keluarkan negative sign. Ataupun you boleh buat long division. Okay, long division biasanya numerator bahagi denominator lah. So, numerator kita A minus X. Tapi biasanya kita akan letak yang linear dulu. So, linear is negative X plus a constant A. Kita bahagi dengan X minus A. So, X, negative X untuk X ni kita kena daratkan negative 1. Baru dapat negative X kan. So, baru dapat negatif X. Negatif 1 darab negatif A dapat positif A. So, barulah habis kat sini. So, dia sebenarnya adalah sambungan limit of negative of X minus A per X minus A as X approach to A. So, kat sini you boleh pemudahkan. Kita dah factorize negative out. Negative 1 sebenarnya. Negative 1. So, we left by negative 1 je sebenarnya. Negative 1 as X approach to A. Sebabkan negative 1 constant, directly kita dapat jawapan negative 1. Sebab tu jawapan dia adalah C. Okay, itu untuk soalan nombor 1. Soalan nombor 2. Saya teruskan je. Given that limit of fx as X approach to 0 equal to K, limit of gx as X approach to 0 equal to square of K, find limit of x as x approach to 0 of 1 over gx multiply with square of gx square plus fx. So, apa yang you boleh buat kat sini, you apply saja dia punya limit properties. Apa properties dia, kita boleh asingkan darab, asingkan tambah. Ataupun sebenarnya you masukkan je nilai kat sini. Masukkan. Kalau limit untuk gx, kalau 0 as x approach to 0 sama apa? 1 over set k lah kat sini. So, dalam kurungan ni adalah gx sama dapat dengan set k kan? Set k square plus fx apa dia? K. So, this is equivalent to 2k over set k. So, applying the rule of set or rule of indices benda yang sama, it's equal to 2k over k. Which is equal to set 2. Directly we get the answer set 2 kat situ. Okay, sangat simple. Masukkan je nilai. This is by using properties. Okay, untuk soalan nombor 3 pula.
Bila masuk negatif infinity. So, you tahu kat bawah ni kita kena bahagi. You akan dapat negatif infinity over negatif infinity. Betul tak? 2 plus negatif infinity will be negatif infinity. Set of 2 plus negatif infinity square will be infinity. So, you tak tahu nilai dia apa sebenarnya. Exactly. So, kalau jumpa infinity over infinity, kita kena apa? Kita kena bahagi with the x of highest power in the denominator. So, what is the higher power in the denominator dekat bahagian bawah ni? Kita ada x kuasa 2. Tapi, kita ada set. Maksudnya, kita kena bahagi dengan set square. So, kalau semua bahagi dengan set square. So, 2 plus x bahagi dengan set x square. Bawah pun kita kena bahagi dengan set x square. 2 plus x square bahagi dengan set x square. As x approach to negative infinity. Yang ni set dengan set kita boleh sajikan di satu bumbung. Tapi yang atas ni kita kena ambil negatif. Sebab apa? Kita sama ada positif x ataupun negatif x bergantung kepada nilai. Nilai kita punya ni x approach tu apa. So kat sini dia sebenarnya adalah 2 per negatif x tambah x per negatif x. Okay, ada limit lah kat sini. Bahagi dengan set of 2 over x square plus x square over x square. As x approach to negative infinity. Okay, kenapa negatif? Sebab it's approach to negative infinity. And then ada set. Bila ada set, it's set square root x. We have to take the negative x. Dia sama dengan x ataupun negative x. Tapi sebab dia approach to negative x, kita kena negative infinity, kita kena ambil negative x. Okay? Okay. So, apa mudahkan dia? Kita akan dapat, kalau masukkan negative infinity dalam ni, kita akan dapat 0 tambah negative 1. Sebab apa? This is negative 1. X over negative x is negative 1 over 0 plus 1. So, it's equal to negative 1. Jawapan dia negative 1 kat sini. Bukan 1. Okay, kalau ada soalan boleh tanya terus ya dalam komen. Saya akan tengok komen. Seterusnya soalan nombor 4. Okay. Given the piecewise function fx equal to x for x less than 7. So 7 less than 7 the function is x more than or equal to 7. The function is equal to negative of x minus 7 squared. So, choose all the correct statement from below. So, f of 7, directly kita pilih function yang mana? Of course, yang melibatkan nilai 7. So, ada equal dekat 7, which is kita guna function yang ni. So, kalau masukkan 7 dalam ni, dapat 7 tolak 7 di kosong. So, this is correct. Okay, untuk yang kedua, limit from the right side. From the right side, we use this graph. This function. So, kita masukkan 7 lah ke dalam ni. 7 tolak 7, kosong. So, dapat kosong. And then, limit dari tak ada pun, kiri ke kanan. Maksudnya nak tengok limit dekat 7 tu ada ke tak. So, you kena cari dulu limit daripada kiri. Bila limit daripada kiri, x approach to 7 from the left side, kita guna function mana? Dari kiri, kita kena guna function x. So, directly it's equal to 7. So, limit from the left side sama tak dengan limit from the right side yang kat 2 ni? Ini kosong, ini 7. Sepatutnya limit tak sama ni. Limit of fx as x approach to 7 from the left side is not equal to limit of fx as x approach to 7 from the right side. So, supposedly limit does not exist lah. So, yang nombor 3 ni salah. Kalau daripada kiri, ya. Dia pun salah juga. Bukan kosong tapi 7. Okay, so jawapan dia 1, 2, 4. Okay, soalan nombor 5. Find the equation of tangent to the curve x squared y plus y squared equal to 6 at the point 1, 2. So, kita nak cari tangent. So, kita guna y minus y1 equal to m of x minus x1. So, m tangent lah kat sini. So, nak dapatkan gradient of tangent, kita kena differentiate.
So differentiate lah ni. So x squared y ni dia ada u and v. So kena apply product rule. So this is implicit kan. So you akan dapat apa kat sini? So u sama dengan x squared, v sama dengan y. So u prime sama dengan 2x, v prime sama dengan dy, dx. So kita akan dapat vu prime, so 2xy plus x squared dy dx. And then differentiate y squared dapat 2y dy dx equal to 0. So x squared plus 2y of dy dx. Kita factorizekan dy dx ni. And then yang lain kita pindah ke kanan jadi negative 2xy. So dy dx kita sama dengan negative 2xy divided by x squared plus 2y. So sekarang ni nak cari gradient of tangent. Kita kena masukkan nilai x dengan y koordinat. X kita kat sini x, y. So masukkanlah negative 2 darab 1 darab 2. Bahagi dengan 1 squared tambah 2 of 2. So dapat negative 4 per 5. So ni gradient kita. So nak cari equation of the line. Kita buat apa? Masukkanlah y1 point kita kat ke sini. Y minus y1 kita 2 equal to the gradient negative 4 over 5. Multiply with x minus x1 kita 1. So biasanya saya akan hilangkan 5 ni. Saya akan darab dengan 5 semua. So sini akan jadi 5y tolak 5 darab 2 10. Sama dengan negative 4 x tolak tambah 4. Sebab apa? Negatif 4 darab negatif 1 jadi positif 4. So dapatlah jawapan dia 5y tambah negatif 4x bawa ke kanan ke kiri. Sebab bentuk dia macam ni kan, x dengan y duduk sekali. So dapat 5y tambah 4x sama dengan 4 tambah 10 jadi 14. So 5y tambah 4x jawapan dia B. Okay. Simple kan? Okay, sama soalan nombor 6 pula. Find the equation of normal line. Kat sini normal pula. Normal maksudnya kita kena cari M of normal, gradient of normal. So line to the curve y equal to x squared plus x plus 1. So sama juga macam tadi, cuma kita kena differentiate dan cari gradient of normal, bukan tangent. Tapi kena cari tangent dululah. So cari dy dx. So differentiate ni, yang ini tak bukan implicit, direct je you akan dapat dy dx equal to 2x plus 1. So gradient of tangent dia sama dengan masukkan koordinat sini. So nilai x saja ada. So 2 darab 1 tambah 1 jadi 3. So sekarang dah ada gradient of tangent. Gradient of normal sama dengan apa? Negative 1 over gradient of tangent which is 3. So sekarang dah ada gradient of normal. Kita masukkan dalam equation macam biasa. Y minus y1. Y1 kita 3 sama dengan gradient negative 1 over 3 multiply by x minus 1, x minus the x coordinate lah, x1 tu, which is negative 1, minus 1 kat sini. So, macam biasa, saya akan darab dengan 3 sebab nak hilangkan 3 kat bawah ni. So, dapat 3y tolak 9 sama dengan negatif 1 darab x tolak 1. So, negatif x tambah 1, which is, kalau tengok bentuk dia ni, 3y tambah x. Ada tak? Ada. So 3y tambah x sama dengan 9. Negatif 9 bawa ke kanan jadi positif. So 9 tambah 1 jadi 10. So jawapan dia adalah A. Okay, soalan seterusnya. Oh, soalan ni senang kot. Saya tak ada masalah. Konsep dia apa dia? Okay, demand, cost, price. Ingat lah, kita ada demand, price. Demand ataupun price ataupun price demand function tu benda yang sama. Okay, dia adalah price function. The price function ni boleh label P saja ataupun P of X ataupun P of Q, depends on the question. And then cost function, cost lah. Tapi kita nak cari hasil, kita bukannya bagi harga saja, kita kena darab dengan berapa banyak kuantiti kita jual. So sebab itulah revenue, hasil kita, revenue R X kita sepatutnya adalah X darab dengan price function.
Okey, sebab apa? Kuantiti dengan harga setiap kuantiti yang kita jual tu. So, dapatlah hasil kita berapa. So, nak cari revenue. Soalan dia cari revenue. So, darab kalau X dengan PX. Directly, PX kita kat sini. So, 240 darab X. Tolak dengan 20X darab X tadi. 20X square. So, awak boleh tengok kat sini. 20X square ni. Yang mana ada 240X tolak 20X square? Ada pilihan A, B dengan C. Okay, A, B, C dengan D. So, C ni confirm salah. So, sekarang nak cari pi. Pi is profit. Okay, profit apa dia? Saya cakap dalam kuliah kan. Pi R C. So, R minus C. So, tinggal tolak je revenue awak ni. 240X tolak 20X square. Tolak dengan cost function kita. Apa cost function kita? Dia bagi kat sini. 5X square tambah 40X dalam kurungan. Sebab apa? Sebab kalau awak tak berkurungan, awak mungkin jadi tolakkan dia je. Awak akan tambahkan dia. Which is wrong. So kat sini kita ada negatif 20X square tolak 5X square jadi negatif 25X square. So sampai sini you dah boleh stop dah sebenarnya. Tak boleh, tak boleh. Ada lagi, ada banyak pilihan kan. And then yang seterusnya, yang ni tolak 40X. So 240X tolak 40X jadi 200X. So yang ada 200X adalah jawapan dia, which is equal to jawapan A. Ini senang je, definition sahaja. Okay, seterusnya untuk soalan nombor 8 lah. If fx equal to 2 over 3x square minus x over 2, then f double prime x. So, you nak kena differentiate dua kali. Okay. So, 2 per 3 ni constant. So, x ni you nak differentiate. This is 1 over x square which is equivalent to, kalau saya tulis, equivalent to x power of negative 2. Sama juga set x kat sini, dia adalah 1 per 2 of x kuasa 1 per 2. So, differentiate kali pertama you guna basic rule je ni. X power of n ni. Kx power of n. Differentiate kx power of n. Kalau tak ada masalah, so dapat negatif 4 per 3 x kuasa negatif 3. Tolak 1 per 4 x kuasa negatif 1 per 2. 1 per 2 lah, 1 per 2 lah, 1 per 4 lah. And then untuk third derivative x. You should darabkan negatif 3 ke depan. So, negatif 4 darab negatif 3, positif 12. Positif 12 bagi 3 adalah 4. Ataupun 3 dengan 3 ni boleh potong. So, x kuasa negatif 4. So, you boleh nampak dah. A ni sebenarnya apa? Dekat x kuasa negatif 4 ni A. Betul tak? So, koefisien untuk A adalah 4. Directly dapat jawapan B. Tak payah nak cari B dengan C tu. Buat apa? Betul tak? Kalau saya, saya akan tengok mana satu yang memang akan confirm betul. Yang lain tu mungkin awak terbuat salah. Macam ni. Negatif 1 per 2 darab dengan 1 per 4 dapat positif 1 per 8. X kuasa negatif 3 per 2. So, bila you nak turunkan, dia dalam bentuk set kan. So, you nak turunkan dia. B confirm-confirm dapat 1 per 8. Kuasa C ni. Dia ada set. So, 1 per 2 tak ada. Dia ada kuasa 3 je. Dia ada 1 per 8. Bawah ni adalah set X kuasa 3. C itu kuasa 3 sebenarnya. Okay. So untuk jawab objektif, dia ada advantage dengan disadvantage. Advantage dia, you boleh tahu nak mana, nak eliminate jawapan yang mana. Disadvantage dia adalah you kalau salah buat step yang pertama, mungkin salah yang terakhir. Sampai akhir salah. Tak ada jawapan dalam tu. Ataupun you pilih jawapan yang salah. Itu je lah disadvantage dia. Okay. So, untuk soalan nombor 9 pula. The derivative of find the right expression for A and B. So, nak differentiate benda lah ni. Susah ke? Susah tak? Saya rasa susah kalau awak sebenarnya tak nampak dia adalah set 3 adalah constant je. Constant. Dia adalah 1 over set 3 tu constant. So, and then square root ni adalah 4 minus 3x square to power of 3 over 2. Itu sahaja. So, you nak differentiate benda lah ni je. Nampak susah kan? Tapi dia constant. So, you tak ada satu, tak ada dua term pun kat sini. Ada satu je. Tak perlu buat quotient pun kat sini.
Kat bawah tak ada X. So you buat apa? Apply general power rule ni. Kalau general power rule 3 over 2 bawa ke depan. So 1 over 3 multiply by 3 over 2. And then this 4 minus 3x squared salin balik kuasa tolak 1. So jadi 1 per 2. And then you have to differentiate yang kat dalam ni lah. So differentiate 4 minus 3x squared 4 0 negative 3x squared 2 darab 3 jadi negative 6x. Betul tak? So yang ada kat dalam ni set of 4 minus 3x squared. This is set minus 3x squared. 4 minus 3x squared. So apa yang tinggal untuk A dengan B ni? So you boleh pemudahkan 6 dengan 2 ni boleh potong tinggal 3. So dekat bawah still ada set 3, betul tak? Dekat atas ni kita akan ada 3 darab 3x jadi 9x. Dalam kurungan square root of 4 minus 3x square. So, you akan ada 9x dengan set 3. Okay. Azan. Tapi tak apa. Saya teruskan untuk nombor 10 ni. Kita sekarang ni tengah buat benda yang elok. Bukan benda tak elok. Okay. Fx sama dengan 1 tolak x kuasa 2 per 2 x tolak 3. So kat sini kata cari f prime x. Nak tengok nak isi kat tempat kosong ni kan. Maksudnya apa? Nah nampak atas ada x, bawah ada x. Ini you memang kena buat quotient. So u over v. So u awal adalah 1 tolak x kuasa 2 semuanya. V sama dengan 2x tolak 3. Tapi u ni special sikit, you kena apply general power rule. So you dapat apa? 2, 1 tolak x darab dengan negatif 1. Kuasa tu 2 tolak 1 lah. So differentiate 1 tolak x jadi negatif 1. V prime pula jadi 2. So f prime x awak akan jadi apa sebenarnya? V u prime 2x tolak 3. U prime is negative 2 of 1 minus x dalam kurungan. Kena letak kurungan tu sebab dia darab. Negative 1 multiply by 2 negative 2. And then minus uv prime. So uv prime 2 of 1 minus x or square all over 2x minus 3 square. So kalau kita tengok ni, bawah ni dah sama dah. 2x tolak 3 kuasa 2. Tapi kat atas ni kita kena factorize out 1 tolak x. So you boleh factorize out 1 tolak x ni. Sebab dia adalah common factor. You kena tengok yang memisahkan dia adalah tolak ni. So sini ada, sini pun ada. Tapi you boleh buat keluar satu saja sebab belah kiri ada satu je kuasa dia. So apa yang tinggal dalam bracket ni? Dalam negatif 2 of 2x minus 3. And then tolak dengan, kita ada satu lagi kuasa. 2 of dalam kurungan 1 tolak x. All divided by 2x minus 3 square. So dalam kurungan ni pemudahkanlah. Negatif 4x tambah 6. And then tolak 2 tambah 2x. Tolak 2 darab negatif x dia tambah 2x. So apa yang tinggal dalam kurungan tu? Negatif 4x tambah 2x jadi negatif 2x. 6 tolak 2 jadi tambah 4. Bahagi dengan 2x tolak 3 kuasa 2. Okay. So jawapan dia yang mana? Negatif 2x tambah 4. Yang mana satu negatif 2x tambah 4? Sini positif 2x. So yang bawah ni 4 tolak 2x. Negatif sama juga dengan negatif 2x tambah 4. Okay, dia dah bagi hint kat awak sebenarnya ni. Awak factorizekan 1 tolak x. Okay. So itu untuk soalan nombor 10. Panjang sikit kan? Sebab apa? Sebab sebab soalan dia sebenarnya tak ada level 1, 2 sangat. Ada level 3 juga. Tapi memang akan masuk quotient produk ni. Itu basic dia sebenarnya. Okay. Saya sambung untuk soalan seterusnya. Nombor 11. Okay, this is rule of indices. Soalan ni sesuai lah.
Level 3 panjang sikit. Nak cari 2A tolak B sekarang. Maksudnya nak kena cari A dulu, lepas tu baru cari B. Tapi A tu senang. Sebab apa? Semua ni base 2. This is 2 base 2. So this is 2 to power of 1 over 2 juga. So you boleh kabungkan je belah kiri ni. Jadi 2 kuasa 1 per 3. Darab jadi tambah. So tambah kuasa 2 dia tu. Tambah kuasa 2 per 9. And then bawah ni jadi tolak. Tolak berapa? Set ni jadi 1 per 2. So 3 per 2 sama dengan 2 kuasa A. So A sama dengan apa? Tambahkan kan 1 per 3 tambah 2 jadi 7 per 3. Tekan kalkulator. Tekan kalkulator lah dapat apa. Saya pun malas nak tekan kalkulator, kalkulator tak bawa balik ni. Saya kalkulator saya tak ada, tak ada kat sini. Kena tekan kalkulator. Siapa ada kalkulator tu, boleh tekan nilai A. Kalkulator. Scientific. Okay, saya keluarkan scientific calculator kat sini. Hopefully ada pecahan lah. Ada pecahan tak kat komputer ni? 1 per 3. Mana per per? Ui, tak ada. Satu kena bahagi tiga lah tu kan. Siapa jumpa jawapan dia? A ni sama dengan apa? Malah nak congak. Satu, satu tambah enam, tujuh per tiga. Tujuh per tiga tambah dua per sembilan. Tujuh dah tiga, 21 tambah dua, 23 per sembilan. 23 per sembilan tolak 3 per 2. 2, 46 tolak 27. So dapat berapa? 9, 19 per 18. A sama dengan 19 per 18. And then B. Okay, yang B ni. B ni, you nampak ada cert dalam cert kan? So kalau biasanya kita akan hilangkan cert tu. 19 per 18. Terima kasih. Okay. So kita nak hilangkan cert, biasanya kita akan square both sides. Itu je. Nak hilangkan set, kita square both side. So kita akan dapat yang belah kiri ni hilanglah set ni. Dapat 59 tolak 24 set 6. Belah kanan akan jadi 4 set 2 ni kuasa 2. 4 set 2 tambah B set 3. Darab 4 set 2 tambah B set 3. So expand dia jadi 16 darab 2. And then seterusnya B darab 4 ni jadi 4B set 3 darab set 2 jadi set 6. Yang ni pun sama. Jadi 4B set 6. And lastly you akan dapat B squared darab 3. So kalau you tengok kan, belah kanan ada 16 darab 2 dengan B squared darab 3 ni yang constant, yang tak ada set. So 16 darab 2 ni apa dia? 16 darab 2 ni sama dengan 32 tambah 3B square. So dia sama dengan 59. Tapi kalau yang set 6, dia ada 4B, 4B. So dia ada 8B. 16 ni kita ada negatif 24. So kita boleh compare yang tak ada set dengan ada set untuk cari B tu. Kalau saya, saya suka yang bawah ni lah, senang. So B dapat negatif 3. So dapat A, dapat B, boleh carilah 2A. 2 darab 19 per 18 tolak negatif 3 square. So dapat this is equal to 9. This is equal to 9. 99 is 81. 19 tolak 81 per 9. Jawapan dia negatif 62 per 9. Okay, ya. Okay. Seterusnya. Okay, untuk part B memang panjang sikit. Awak boleh allocate masa 3 minit untuk selesaikan lah. So, soalan nombor nombor 12. If 21 over 10 is power of x equal to 2, then x biasanya nampak kan jawapan dia in term of log. Semua ni maksudnya you kena put log on both side. Itu je lah. So, bila you put log on both side, 21 over 10 to power of x equal to log
2, log on left side, log on right side. So this x jadi power, boleh jadi coefficient. Okay. So log 21 over 10 ni apa dia? Dia adalah log 21 minus log 10. Betul tak? Belah kanan ni kita akan ada log 2. Betul? Dan bila you bawa ke kanan, x akan jadi log 2 bahagi log 21 minus log 10. So log base 10 of 10 is equal to 1. Betul tak? So dia sebenarnya minus 1. Tapi kenapa ada 3 dan 7? Maksudnya 21 ni dipecahkan jadi 21 sama dengan 7 darab 3. So log 2 bahagi log 7 darab 3 tolak 1 boleh ditulis dalam bentuk, kita boleh asingkan dia jadi log 3 tambah log 7 tolak 1. Okay, semua ni guna law of logarithm sahaja. Okay, tapi confirm-confirm soalan sini salah sebab log 3. Main mana log 3 tu? Okay ya. So, kita sambung soalan nombor 13. Find the solution set of absolute my x 6 minus x more than or equal to 2. Ingat ya, bila kita deals with absolute inequality, kita kena pastikan absolute kita di belah kiri. Baru kita define ikut yang definition yang diberi dalam buku. Okay, kat sini maksudnya 6 minus x more than equal to 2. Kita copy balik. Sebab dia more than, dia akan jadi or. Okay, more or. And then satu lagi, 6 minus x. Jadi, tukar dia punya sign dia less than. And then, positive, negative, negative 2. So, selesaikanlah untuk 1 dan 2, belah kiri dan belah kanan. Baru kita last kali, kita cari dia punya operation dia. So, jadi kat sini, negative x is more than minus 6. Jadi, negative 4. So, x is less than or equal to 4. And then yang belah sini, negative x is less than or equal to negative 2 minus 6 is negative 8. So x should be more than or equal to 8. Faham ke macam mana dapat ni? Saya darab dengan negative 1. Bila darab dengan negative 1, you kena tukar dia punya sign ni. Sign dia, direction dia ni kena tukar. Pusing. Okay, so sekarang kita punya jawapan or kat sini. So kena buat atas number line, kita ada 4 and 8. So less than equal to 4, more than equal to 8. So or maksudnya kita ambil semua kawasan ni. So jawapan kita mestilah x kurang daripada sama 4 dengan ataupun x lebih besar atau sama dengan 8. So mana tu jawapan dia? Jawapan dia D. Okay ya. So, kita sambung untuk yang seterusnya. Soalan nombor 14. Find the solution set for 3 minus x over 2 more than or equal to 8 plus x minus over 4. So, saya akan follow je. Minus x over 2 minus x over 4 more than or equal to 8 minus 3. So, kat sini cari common denominator dia 4. So, tak perlu darab. 2, 4 tu kita darab 1, 2 je kan. This is 2, this is 4. And this one you kena darab dengan 2 atas bawah. So negative 2x tolak x more than equal to 8 minus 3 is equal to what? 5. So this 4 is a constant. You darab dengan 4 semua ni. So you akan dapat negative 3x more than equal to 20. Betul tak? So 5 ni pun kena darab 4. Okay, belah sini darab 4, jadilah hilang yang 4 bawah ni. So x sama dengan, sebab kita nak bahagi dengan negative 3. So x ni daripada more than, dia akan jadi less than equal to 20 over 3. Okay. Negatif lah kan sebab darab negative 3. Lupa. Apalah.
Okay, so x is less than or equal to negative 20 over 3. This is our answer. So, jawapan dia C. Okay, nombor 15. Kita kecilkan. Which of the following function represent the above diagram? Oh, kita tak pernah buat soalan jenis macam ni kan. Tapi you kena apply. Sebab tu dia level 3. You have to apply. Okay, so kalau you tengok dia punya vertex dia dekat point negative 1, 2. Okay, so 2. X dia sama dengan 2. Maksud dia X dia sama dengan 2. Maksudnya X minus 2. Ah, kat situ absolute dia. Absolute X minus 2 di situ. Okay. Lepas tu negatif 1 ni maksudnya dia turun ke bawah, so minus 1. Dia shift ke bawah, so dia kena tolak 1. Nilai Y tu dia kena tolak 1. Directly dapatlah point dia kat sini tu negatif 1 vertex dia. Ataupun kalau you tak reti kan, you tengok untuk setiap ni macam mana you cari vertex. Kalau untuk soalan A, kita akan buat X plus 2 equal to 0. So X equal to negative 2. Sama tak point dia negatif 2 kat sini? Tak sama. So yang ni confirm-confirm lah tak. X equal to negative 1, X equal to 1. So sebenarnya you tak perlu nak buat panjang pun. Tengok apa yang penting untuk jenis function ni. This is a apa? Absolute function kan. So biasanya absolute function kita cari apa? Kita cari vertex. Vertex dia di dalam absolute equal to 0. Baru dapat point dia X tu. Okay, so dapat jawapan B. Okay, soalan seterusnya. Kita nak cari inverse of x squared minus 6x plus 5. So, bila nak cari inverse of quadratic, you kena buat apa? First step adalah CTS. So, you tak boleh nak selesaikan dia directly. So first kali you kena jadikan dia dalam bentuk complete square. So apa you buat, you boleh directly guna formula x plus negative b over 2a square and then minus with b over 2 square and then plus with c. So apa yang you dapat kat sini? So x minus 3 square and then this one is negative 3 square is negative 9, negative 9 plus 5. So you akan dapat x minus 3 square minus 4. So this is fx. So nak cari completing the square, apa yang you kena buat? You kena guna properties f of f inverse equal to x. So f of f inverse. So you gantikan x semua ni dengan f inverse. So dia akan jadi f inverse x minus 3 square minus 4 equal to x. So f inverse of x minus 3 equal to x plus 4 square root plus and minus. And then, last kali, f inverse of x equal to 3 plus minus square root of x plus 4. Okay, so kalau you tengok kat sini, x is more than or equal to 3, maksud dia domain dia is from 3 to infinity. So, domain untuk f sama dengan 3 to infinity, maksudnya dia sama dengan range of f inverse. Maksudnya nilai y dia mesti 3 dan ke atas. So kalau you ambil negatif, you akan dapat kurang daripada 3 sebab 3 tolak kan. So jawapan dia, final answer is 3 plus square root of x plus 4. Kita ambil yang tambah sahaja. Lepas tu jawapan dia D. Okay, kalau you tengok kat sini pun pilihan dia memang tak ada 3 tolak square root of x plus 4. So directly you boleh ambil je sebenarnya untuk jawapan D. Soalan nombor 17.
If fx equal to e power of x plus 3, which is of the following statement is false about fx. Okay, so fx is a one-to-one function. So sebab memang exponent one-to-one function, betul lah. And then domain, exponent, it's always from infinity to infinity. So sebenarnya you boleh tahu dah B ni salah. Itu dah masuk ni, x equal to 0, e to power of 0 is 1, 1 plus 2 is 4. This betul. And then range pun you tahu, it start from 3 and above. Kan? Kita akan ada dia punya asymptote dekat 3. Boleh ya? Faham? As x approach to negative infinity, y approach to e to power of negative infinity plus 3. This is approaching to 0, so y approach to 3. So this is your asymptote, y equal to 3, your asymptote. That's why it start from 3 to infinity. Kalau nak check lagi, x approach to infinity, y will approach to e for infinity plus 3. This is infinity. Infinity plus 3 is infinity. So your range is 3 infinity. Ni step yang saya dah tunjuk dah dalam lecture. Tak ada benda baru. Tak ada benda pelik pun. Okay. So nombor 18. Perasan tak soalan 4B ni je lagi senang. Bukan senang, dia lagi laju nak buat daripada compare soalan. Exam mungkin terbalik lah yang tu kot. So nombor 18. Given that fx equal to x over 2 plus 1, dx equal to ln of x minus 1. Which of the following statement is true? Bila soalan macam ni sebenarnya dia ambil masa sikit sebab you nak check satu-satu. First kali dia bagi f inverse of x. So you boleh guna properties check kat sini. F of f inverse equal to x. So f inverse of 2 plus 1 equal to x. So f inverse of 2 or divide by 2 is equal to x minus 1. So f inverse equal to 2x minus 1 dalam kurungan, which is equal to 2x minus 2. So betul lah ni. Yang pertama. Yang kedua, range untuk f adalah 1 sampai infinity. Ini adalah linear. Linear tak kisah domain ke range kan? Betul tak? Linear dia mesti sentiasa daripada negative infinity to infinity. Domain ke range ke sama je. So nombor 2 ni salah. So kalau ikutkan nombor 2 salah, nak check lagi tak nombor 3? Kalau saya malas dah. Sebab apa? Kalau check juga, so ln dalam ni mesti more than 0. So x minus 1 more than 0 untuk domain dia means that x should be more than 1. So it start from 1 when 1 not included. This is true. And then g of f inverse. Carilah g. G of f inverse 2x minus 2 equal to what? G kita adalah ln of 2x minus 2 minus 1. Gantikan x dengan 2x minus 2. So dapat ln of 2x minus 3. So ini pun betul. So memang terang-terang nombor 2 ni salah. So 1, 3, 4, C. Okay. Nombor 19. Ada unknown lagi. So unknown ni sesuai lah untuk soalan part B ni. Bau betul the level, thinking level tu. So the function G and the composite function f of g as follow. So dia ada g of x equal to ax minus b, f of g equal to 2x square minus 1. Okay, f of g x. So sekarang ni where a and b are constant, find fx. So nak cari fx ni. So sekarang ni f tu di luar. So biasanya kita buat apa? F of gx, kita tahu gx kita adalah ax minus b equal to 2x square minus 1. So bila dia di luar, yang kat dalam ni kita kena let. So kena let u equal to ax minus b. So x kita sama dengan apa? U plus b over a. So you kena ganti belah kanan ni dengan u plus b over a. So f, this one will be u lah, f of u equal to 2 of u plus b over a square minus 1. So simplify lah ni. So kalau u expand, kat bawah ni akan jadi a squared. So atas ni akan jadi 2u squared plus 4ub plus 2b squared and then minus 1.
Betul tak? So kalau ganti balik FX, hijau. FX kalau tulis balik FX sama dengan, so kalau you tengok kat sini, bentuk kat sini, minus 1 tu kawan dia dengan siapa? Constant kan? Lepas tu you ada U squared kat sini, dia sebenarnya adalah 2X squared. And then you ada U kat sini, untuk U tak ada dah yang lain. 2x square ni per a square. Ada untuk x saja, you akan ada 4b over a square of x. And then constant you ada 2b square over a square. 2b square over a square minus 1. Ni you asingkan tau. Asingkan x square dengan x dengan constant. Okay, so kalau tengok kat sini x square ada tak? 2 over 8x, 2x squared over a squared. Tapi yang ni 4b over a squared. Ini tak ada b. So bukan. And then yang ni confirm lah bukan. Tak ada a dengan b langsung. Soalan C, yang jawapan C 2a squared. Okay betul. 2 per a squared of x squared. And then 4b over a squared betul. Tapi yang hujung ni 2b squared tolak a squared over a squared. Macam mana dia buat tu? Oh, dia samakan denominator. So kat sini satu persatu jadi a squared lah, kena cross multiply. So jadi 2b squared tolak a squared. Betul tak? Betul. So jawapan dia adalah C. Dia trick awak kat situ je. Kalau tak awak confused. Yang mana nak ni? Dia adalah x in term of x. So you kena letakkan x squared, x dengan constant kat situ. Jangan confused. Relax je. Soalan ni direct. Given fx equal to 3 ln x plus 1 and gx equal to e to the power of 2x, find the composite of g of f. So g of fx. So first masukkan f dalam tu. F kita ada 3 ln x plus 1. And then apa g? G is e to the power of 2x. So ganti x ni dengan 3 ln x plus 1. So e to the power of 2 of 3 ln x plus 1. So kat sini, macam nak memudahkan dia? Tak ada pun jawapan kan? Tapi you tahu sini E, sini atas ni ada ln. You kena buat apa? 2 ni you kena jadikan kuasa dulu baru you boleh memudahkan dia. E kuasa 3 ln. Boleh ke? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Dia bukan kuasa, sorry. Dia dekat depan ni, dia bracket lah. So kita kena expand dia, sorry. So dapat 6 ln x tambah 2. Expand dia. Okay, sorry eh. Tengok saya pun buat salah kat sini. Okay. Tambah 1. So you kena expand dia. Dia bukan kuasa. Kalau kuasa 3 kuasa x tu boleh lah. So sekarang you ada e kuasa 6 ln x plus 2. Boleh tak nak pisahkan dia? Ada 6 ni you boleh dengan kuasa. Okey, jadilah E kuasa ln X kuasa 6 tambah 2. Boleh ke nak memudahkan dia? Sebab 2 tambah 2 ni adalah term asing. Dia tak ada ln. Boleh, tapi you kena buat apa? You kena apply law rule of indices. Jadi E kuasa ln X kuasa 6 darab E kuasa 2. Baru you boleh buat yang ni. Ni kawan dia. Jadi apa? Tinggal x kuasa 6 darab e kuasa 2. Which is, kalau kat sini ada tak e kuasa 2, x kuasa 6. Ada jawapan dia D. So, composite tu. Dia cantik tapi itulah you kena pandai guna rule of indices. Banyak guna rule of indices kat sini. Ingat kan law of logarithm, properties dia a to the power of log base a of x is equal to x. Tapi pastikan pun lah dia kena asing. Ni tambah ni dia tak sama. Dia tak sekali. Okay. Okay, seterusnya. Soalan nombor 21 ni. Dia tak susah. Tapi you kena sambung je jalan kerja dia. Sambung je jalan kerja dia. So kat sini you buat apa? You expand je lah. Expand, you akan dapat this is x squared plus 2xh plus h squared. Ada yang tak reti nak expand ke?
X tambah H darab X tambah H. You kena X darab X, X square. H darab X is HX. X darab H is XH. So, dua benda yang sama, 2XH. And then, H darab H is H square. So, you akan dapat 2X square tambah 4XH tambah 2H square tambah X tambah H tolak 5. Tolak 2X square tolak X tambah 5. Per H. So yang mana you boleh potong? Potong sini boleh potong. X tolak X. Tolak 5 tambah 5. So yang tinggal adalah 4XH tambah 2H square tambah H. Per H. So step yang ni. As X, H approach to 0. Kalau kita bubuh nilai, kita akan kosong per kosong. Maksudnya kita kena buat apa? Kita kena factorize. Factorize apa? Sebab nak hilangkan H kat bawah ni, kita factorize H lah atas. So, kita ada H, ada H, ada H. So, dalam kurungan akan tinggal 4X tambah 2H tambah 1 per H. So, H tolak bahagi H. Lepas tu, masukkanlah nilai kosong. So, 4X tambah 2 darab kosong tambah 1. Tinggallah 4X tambah 1. Sebab tu jawapan dia B. Okay, soalan nombor 22. Find derivative of fx equal to x cube e to the power 5x. So, kita ada x polynomial dengan e to the power of x. So, satu polynomial, satu lagi adalah exponent. Maksudnya apa? Dia ada dua term. So, you kena apply product rule. So, u sama dengan x cube, v sama dengan e to the power of negative 5x. So, u prime sama dengan 3x. Square, V prime sama dengan negative 5 e to the power of 5x. You salin balik e to the power of negative 5x ni and then you differentiate negative 5x sebab tu dapat negative 5. So, cross fish kat situ. So, F prime x awak, awak akan dapat apa? V u prime. So, you akan dapat 3x square e to the power of negative 5x plus u v prime. So, negative 5 of x cube e to the power of negative 5x. So plus negatifnya jadi negatif lah. And then apa you boleh buat? You tengok pilihan jawapan dia yang mana lebih kurang. Kat sini tambah. Tapi sebenarnya dia adalah tolak. So B tak betul. A pun tak betul, ada satu term je. So you kena tengok antara dua ni. So nampak dia bahagi dengan E kuasa negatif 5X. Satu lagi E kuasa. So dia sebenarnya dia factorize E kuasa negatif 5X ni. Dalam kurungan akan tinggal 3X kuasa 2 tolak 5x kuasa 3. Lepas tu dia factorize x kuasa 2 juga kat luar. So kalau dia factorize x kuasa 2, yang tinggal sini tak ada dah. Sini tinggal 1 je. Tapi e kuasa negatif 5x ni kalau tengok dalam pecahan, dia sepatutnya akan boleh tulis sebagai per dengan e kuasa 5x. Hilanglah negatif tu. So jawapan dia adalah D. Okay, tak ada pasal-pasal nak buat turun bawah kalau tak hilang negatif tu kan. So kat situ kita boleh fikir logik juga. Okay, soalan nombor 23. Find the derivative of function fx equal to ln of 2 minus 3x over x squared minus 1. Okay, untuk soalan ni saya dah pesan banyak kali. Kalau soalan log, kita apply law of logarithm. Log a over b is equal to log A minus log B. Barulah mudah untuk awak differentiate dia. Okay. So, dia boleh ditulis dalam bentuk ln of 2 minus 3x minus ln of x square minus 1. Baru you senang nak differentiate. Barulah kita cari f prime x dia apa. So, differentiate log, apa formula dia? F x ln of fx. Differentiate ln of fx is equal to 1 over fx multiply f prime x ataupun f prime x over fx. So, per 2 tolak 3x. Atas tu, you differentiate kan 2 tolak 3x tadi, negative 3. Itu je. And then tolak yang sini pula, kat bawah letak x squared tolak 1. Atas tu, you differentiate x squared tolak 1 tadi, 2x. Itu sahaja. Cuma sekarang ni, kalau you tengok jawapan dekat soalan D, soalan A, B, C, D ni, ada tak yang sama? Ada. You tak payah nak cari-cari common denominator.
ada yang sama, which is negative 3 over 2 minus 3x minus 2x over x squared minus 1. So tak payah fikir banyak lah, pilih je lah jawapan C tu. Kalau you tak buat macam ni, you kena buat apa? You buat quotient rule kan. Saya tak suka sangat quotient rule ni. Sebab apa? Senang nak buat careless mistake. Sebab tu saya suka apply law of logarithm. Bukan susah mana pun law of logarithm ni. Tak banyak, ada 3 je. Quotient bahagi darab dengan power rule. Itu je. Okay. Sama soalan nombor 24. Which of the following statement is true about xy minus y squared equal to 2x minus 4? Okay. Statement yang pertama, x equal to 1, y equal to 2. So, kalau x equal to 1, so dapat tak y equal to 2? So, you tengok belah kiri sama tak belah kanan? Tu je. So, kalau belah kiri, left hand side, you akan dapat 1 darab 2, tolak 2 kuasa 2, which is equal to 2 minus 4 equal to negative 2. Right hand side, you dapat apa? 2 darab 1 tolak 4, which is equal to 2 tolak 4, negative 2. So, sama betul lah. Okay. And then, yang kedua, x dy dx minus 2y dy dx equal to 2. Okay. Kalau you tengok nombor 2 dan nombor 3, sama sebiji yang ni. Beza dia y ni. So, maksudnya apa? 2 dengan 3 ni, salah satu mesti betul. Ataupun sama ada dua-dua salah. Satu mesti salah lah. Tak boleh lah dua-dua betul. Betul kan? So, you differentiate dia. So, kalau untuk x, y, you kena apply u, v. So, u awak x, v awak y. So, u prime is 1, v prime is dy, dx. So, kita terus differentiate dia. V u prime, so y plus u, v prime. And then, differentiate negative 2, negative y squared dapat negative 2y, dy, dx equal to 2. So, yang mana sama ni? So, yang 3 sama. So, nombor 2 ni salah. So, nak cari tak yang lain? Tak payah. Sebab apa? Kalau 2 salah, yang tak ada 2, nombor B je, kan? So, jawapan dia B lah. Tak payah nak check dy dx equal to y minus 2 over 2 y minus x. Penyuh. Panjang cerita lagi. Nak, kita nak save masa kat sini. Okay? So, soalan nombor 25. Find dy dx at point negative 10, 1. If x square plus y cube minus y equal to 100. So, nak cari dy dx. So, differentiate lah dia. Ada x, ada y, tak boleh nak pisahkan. So, kita guna implicit. Differentiate 2x, x squared dapat 2x. Differentiate y cube dapat 3y squared. Jangan lupa letak dy dx. Differentiate y dapat dy dx equal to 0. So, yang tak ada dy dx letak belah kanan. Yang ada kita factorizekan dy dx dapat 3y squared tolak 1 dy dx equal to negative 2x. So, dy dx sama dengan negative 2x over 3y squared minus 1. So, kita directly masuk point negative 10 and 1. So, negative 2 of negative 10 divided by 3 of 1 cube. 1 square, sorry. 1 square minus 1. This is 3 minus 1 equal to 2. Oh, 2 ni sebenarnya boleh potong siap-siap. So, dapat 10 jawapan dia. Directly 10 lah. Kan 3 tolak 1, 2. 2 potongan 2 tinggal 1. So negatif dengan negatif jadi positif 10. So memang kalau differentiate, you tak boleh buat apa, tak ada shortcut kat situ. You kena differentiate guna formula differentiation. Okay, jom kita sambung. 5 soalan terakhir. Topik 9. Okay, ini senang. Sepatutnya topik ni sangat senang untuk awak lah. Okay, the cost function CX and revenue function RX of producing and selling X unit of product A is in RM as follows. So, dia bagi cost, dia bagi revenue. Determine which of the following statement is correct. So, the total cost increased by RM2 for every unit produced. Kenapa? So, you tengok lah, you boleh check. Kalau C1 dapat 2 darab 1. So, 2. So, 7002. Tapi kalau C2, you akan dapat 2 darab 2 tambah 7,000, which is 7,004. So, beza 2 kat situ. Ataupun you tengok, X kita multiple of what? So, X ni kena darab dengan 2. Setiap kali kita beli X, contohnya X3, dia mesti darab 2. So, setiap X tu akan bertambah 2 lah. So, sebab tu kita panggil dia macam ni. Total cost increased by RM2 for every unit produced.
Okay, so kita boleh check. Kalau 3, 2 darab 3. So, tambah RM2 kat situ. Okay, coefficient untuk X tu yang menyebabkan nilai bertambah berapa banyak. RM7,000 ni adalah fixed cost. Dia akan sentiasa ada. Tak kisahlah you produce berapa banyak. You tak produce kosong pun, you still kena bayar RM7,000 untuk cost. Inilah termasuk apa? Cost, fixed cost ni. Macam tak ada kaitan dengan quantity yang kita produce pun. Contohnya gaji, sewa, semua benda tu lah. And then next one, the total revenue increase by RM10 for every unit sold. So multiple of X. Betul ke tak? Tapi sekarang ni you ada X square. This statement is not true. Kalau you check untuk R1, R0 you dapat apa? 0. Tapi R1 you dapat negative 1 over 1000 plus 10. So dia bukannya berubah sebanyak RM10 pun. Ha, so sebab dia apa? Dia quadratic, so you tak boleh cakap macam tu. So nombor 2 ni salah. And then untuk 3, the price per unit of the product A is RM9.90 at X equal to 100 unit. So price, kita ada tak price? Tak ada. Kita ada revenue. So revenue and the price, maksudnya kita kena bahagi dengan X lah. So price should be negative X over 1000 plus 10, sebab kita bahagi semua ni dengan X. So kalau untuk X equal to 100, so dia akan jadi negative 100 over 1000 plus 10. Okay. So negative 1 over 10 is equal to negative 0.1 plus 10. So jadi 9.9. So betul. And then the total revenue is 9,000 when the total cost is 9,000. So you kena masuk apa ni? Total revenue equal to total cost. The total revenue is 9,000 when the total cost is 9,000. So you kena cari X dia apa ni untuk 9,000 ni. So 9,000 equal to 2X plus 7,000. This is cost function, right? So 2X is equal to 2,000. And then X equal to 1,000. So 1,000 unit dapat cost 9,000. So apa revenue dia? Kita masukkan X 1,000 ke dalam function ni. So Rx, R of 1,000 is equal to negative of 1,000 square over 1,000 plus 10 of 1,000. So this one can be cancelled out. So jadi negative 1,000 plus 10,000. So jadi 9,000. So this is true. So 1, 3, 4 lah jawapan dia. Okay, nombor 27. Given that y equal to negative 6x cubed plus 9x square plus 2 and the following diagram shows incomplete solution to find the local maximum or minimum point on the curve if any. Okay, so sekarang ni y kita negative 6x cubed plus 9x square plus 2. Complete the solution and determine the conclusion. Okay. So, sine of dy dx kat sini, you nampak dah nilai negatif 1 you kena ambil. So, you masukkan dalam dy dx. Nilai negatif 1, masukkan dalam dy dx. Dy dx kita ni. So, you dapat apa? Negatif 1 square is 1. So, negatif 18 minus 18. So, negatif. So, turun. And then, untuk 0. 0.5, 0.5 square smaller than 9. Betul tak? So, it's a positive. So, you tekan calculator lah kat sini, you akan dapat positive. And then untuk 2, 4 square tambah 4 darab 18 dengan 2 darab 18. So, 4 yang lagi besar, so negatif. Okay, so kat sini you kira, you masukkan dalam dy dx ni. Nilai x yang dipilih kat sini, you masukkan dalam dy dx. And then tentukan dia punya keserunan ni. Dia tak minta, tapi dia suruh awak buat ni supaya awak tahu. Point ni, this is x equal to 0, this is x equal to 1. So x equal to 0 ni je point apa? Dia tengok, dia turun bukit kan. So dia adalah local minimum. And then dekat 1 ni dia adalah local maximum. So kita ada kosong dengan 2. X koordinat dia kosong dan 2. Ada tak lain-lain? Selain A, ada tak yang kosong dengan 1? Kosong dengan 2 lah. Kosong dengan 1.
kosong satu. Dan kosong minimum, satu maksimum. Betul lah ni. So jawapan dia A. Okey ya. Okey, untuk 28. Given the cost function for a particular product is C, where X present the quantity of product, Cx is amount of in Rm. Which of the following statement is false? Okay. So, cost is minimum when 5,000 unit are produced. So, nak minimumkan cost ni, you kena buat apa? Sama macam you nak maximumkan revenue, maximumkan profit. Cost kita mesti nak minimum. Maksudnya, kita kena cari marginal C prime X dia. So, you kena dapat apa? Negative 30 plus 0.006X. And then kita equate to 0, so you boleh cari X tu apa? 0.006X sama dengan 30. So X bahagi 30 bahagi 0.006. Okay. 30 bahagi 0.006. 5,000. So X sama dengan 5,000 memang cost akan minimum. So this is true. And then the fixed cost is 90,000. Betul tak? Yang constant dekat cost ni adalah 90,000. Betul. The minimum cost is 15,000. Maksudnya you kena masukkan nilai X ni ke dalam cost function. So kira lah. So apa nilai X dia 5,000 kan? So kita kira. So function dia 9,000 tolak 30 darab dengan berapa tu? Silap. 30 darab dengan 9,000 tolak dalam, kenapa tak padam ni? Okey, siap. 9,000 tolak 30 bracket X dia sama dengan 5,000 kenapa ni? 9,000 tolak 30 dalam kurungan 5,000. Tak boleh lah. Awak kira dengan kereta. Darab dengan 30 sama dengan 15 tolak 9,000. Negatif 141 tambah dengan 0.003 darab dengan 1000 square. Ui, banyaknya. Tak larat. 5000 square darab dengan 0.003 tolak 141,000. Dapat. Dapat jawapan apa ni? 90,000 medium. Okay. Thank you. Thank you Aja. 90,000 betul lah. Salah lah minimum cost ni. The total cost producing 100 unit. Ni pun you kena masukkan 100 unit ke dalam cost function ni. Saya tak larat nak kira yang tu. You guys tengok sama ada C atau D yang betul. So ni tinggal masukkan nilai je. Minimum cost you masukkan X 5,000 ke dalam ni. Tapi kalau untuk total produce ni 100 you masukkan ke dalam cost function ni. Thank you Jaja. Okay ya, kita sambung soalan nombor 29. The revenue function in RM for the sale of X unit of a product is revenue. Dia bagi kat sini dalam bentuk unknown. Rx equal to negative AX square plus BX. Where A and B are constant. Jangan risau eh. Given the sale that maximize revenue is 300 units. So maximize revenue maksudnya apa? R prime X equal to 0. Tu sahaja. So you kena differentiate Rx ni. So differentiate you assume A dengan B macam 2, 3 macam tu je. So differentiate dia. Differentiate R prime X you dapat apa sebenarnya? 2 you buat ke depan. So dapat negative 2AX tambah B. So benda ni sama dengan kosong. So you tahu B boleh tulis dalam bentuk 2AX. Where X adalah 300 unit. Sebab maximum revenue tu bila X dia sama dengan 300.
So B sebenarnya sama dengan 2A darab 300, which is 600A. This is the first equation you ada. Okay. The second equation, the maximum revenue is 27,000. Means that R300 is equal to 27,000. So you boleh masukkan X ni sebagai 300. So negative A of 300 square plus B of 300 equal to 27,000. So this is the second equation. So nak selesaikan A dengan B, you boleh subkan B sebagai 600A. So it's actually 90,000A, negative 90,000A plus B is 600A kan? 600 multiplied by 300 is 180,000A equal to 27,000. So kat sini apa you boleh buat? Tekan tolak apa tu dapatlah nilai A sama dengan apa. Bolehlah cari nilai A tu, betul tak? So dapatlah nilai A, lepas tu gantilah masuk nilai A dalam ni, dapatlah nilai B. RM90,000 tu bukan jawapan tapi madam salah tekan tadi rasanya. Fixed cost tu ke? Fixed cost ni memang betul RM90,000, tapi minimum cost dengan total cost producing ni you kena carilah. C dengan D, masukkan nilai. Ini bila X sama dengan 5,000 ni. Yang D ni bila X sama dengan 100. Check yang mana tu betul. Okay, untuk nombor 30. Last kali. Toy House Sdn Bhd makes toys and given the total cost and revenue function Rx producing and selling X unit of toy in Rm as as follows. So dia bagi cost function dengan revenue function. Determine how many toys should be produced and sold to obtain maximum profit if each toy sold is taxed Rm2. So kita ada additional every toy multiplied by RM2. So this is actually cost lah, additional cost. So profit kita memanglah Rx minus Cx. Tapi setiap tu kita kena taxkan RM2. So profit kita kena tolak lagi RM2. So kena tolak 2x. RM2 untuk setiap each toy, setiap unit. So dia ada minus 2x lagi kat situ. So revenue negative 0.004x square plus 80x minus of 4,000 plus 8x minus 2x. So untuk yang kuadratik, kuasa 2 tak ada. So negative 0.004x square. Untuk x kita ada 80. Tolak ni sebab negatif kan. Tolak 8 jadi 76. Tolak lagi 2 jadi 74x. 80 tolak 8, 72. 72 tolak 2 lagi jadi 70x and then minus 4,000. So this is our profit function. So nak cari how many toys is x lah. So kita letak cari pi prime x kat situ. So differentiate dia dapat negative 0.008x plus 70. So it should be equal to 0 lah ni. Nak cari nilai x ni. So X kita sama dengan apa? It's negative 70 over negative 0.008. 70 divided by 0.008. So 8750 unit. Okay. So jawapan dia adalah A. So extra dia kat sini adalah kita punya tax ni. Ada tax RM2 ni. So you tak boleh tinggal dia. Dia adalah cost sebenarnya.
Atau kalau you nak letakkan dia dalam cost, new cost function, new cost function, dia akan jadi 4000 plus 8x plus another RM2 for each quantity. So cost, new cost function jadi 4000 plus 10x. Sama lah. Kalau you buat tolak R tolak cost, you akan dapat function yang sama ni. Sebab kita ada tax. Okay ke? Saya boleh save tak ni? Okay, nanti saya upload kat dalam Telegram ya, PDF ni. Hopefully korang, oops, tertutup. Hehehe, sekejap eh. Hopefully korang okey lah ya. Tak adalah, janganlah stres-stres sangat. InsyaAllah okey, buat dengan tenang. InsyaAllah doa banyak-banyak itu je. Okey. Nanti boleh rujuk balik. Ada soalan tanya. Saya ingat nak jumpa kat library, tapi library tak boleh guna kan. Diorang kata nak susun lah apalah. Okay. So thank you guys. Fighting. Penat. Okay bye. Saya nak tutup lah. Assalamualaikum. Thank you. Thank you juga yang tune in. Sorry lah kalau macam laju sangat. Nanti korang balik YouTube. Tengok balik YouTube ah. Oh, penat kan sebenarnya. Kalau ada depan saya boleh saya ketuk sorang-sorang. Ketuk saya sekali. Hai, harapnya okey lah ya. Okay, good luck semua. Ini last lah. Apa-apa private je. Private message je. Yang penting konsep tu you guys kena faham. Daniel Haziq, okay. Wah, lama saya tak nampak. Sarah Ashifa, good luck. Daniel Haziq, good luck. Umaira, Syamil Faris, Alia Nazri, Jaja, Sarah Yasmin, Nasuha Nani, Alia Nazri, good luck semua. Okay, insyaAllah ada masa lagi. Jangan putus asa. Okay? Pelan-pelan kita kaya. InsyaAllah. Doa banyak-banyak. Usaha kena usaha. Tapi apa yang Allah tetapkan, kita boleh ubah. Selagi kita mampu. Okay? Thank you class. Bye. Assalamualaikum.